Nak-nak hari ni ya tak puasa. Ha. Baby, kenapa tak puasa? Ha, baby? Kenapa? Ibu tanya kenapa Fatimah tak puasa? Lagi? Ha? Kalau puji bangka akim di kuat. Ha, Adiyah, kenapa tak puasa? Tak tahu. Ha? Tahu. Besok puasa, tahu? Ha? Yeay! Ha, makan. Cepat, nak cakap apa dengan ibu? Untuk ibu cantik yang kerupian pula dan kambing. Ha. Ajar cakap apa dengan ibu? Tak tahu. Ha. Ni makan dekat apa nama ni? Kedesko. Sudah tak? Sudah tak. Okey. Cak, bye bye ibu. Cak, ibu nak sikit tak? Tanya, ibu nak sikit tak? Ibu puasa. Ah, Fatimah? Ibu aja. Abang Mael? Baca kah? Okay, bye. Bye.